Okay, saya tak jumpa lah punya YouTube punya apa tu playlist tadi. Okay, tak apa. So, apa kata kita just start sahaja dengan our sharing session hari ini. Okay. Assalamualaikum semua orang. Tunggu sebentar ya. Okay. Welcome to your Thermomix experience with Ku and Share. Hari ini I Kartini, I akan host sharing pada hari ini and co-host I hari ini adalah Alia. Alia akan bantu-bantu kita dan kita akan berbual-bual bersama dengan presenter kita. So hari ini menu kita adalah agak special. So apa kita nak masak hari ini? Oh, sebelum tu kita nak bagi tahu yang pada esok hari untuk customer, okay? Untuk customer, kalau misal kata you all nak belajar sikit macam mana nak buat roti dengan nak buat cheesecake, join esok session. Azian akan tunjuk cara-cara nak buat wool braid. Manakala Zehan, dia akan share cara-cara macam mana nak buat brownie bus burn cheesecake. Ha. Zehan ni memang dia jual tau, dia jual roti, dia jual semua brown apa tu, dia punya apa tu kek-kek yang kecil-kecil ni. So kalau nak belajar macam mana, esok session dia pukul 10:30 pagi. Okey, menarik sangat. Ya, betul, menarik. Kena register eh, dapatkan link you daripada you punya advisor. Okey, untuk hari ni pula, so untuk hari ni apa kita nak buat? So hari ni kita buat Merdeka feature. Okay, so growing up food that we treasure. Okay, apa growing up food that kita treasure? Banyak sebenarnya kalau kita tanya Malaysian, kalau dekat Malaysia ke atau dekat abroad, you akan patah balik and teringat masa kecil-kecil makanan yang kita makan, apa dia? Nasi lemak, sampai sekarang makan nasi lemak. Roti canai, so hari ni kita cover macam mana nak buat roti canai. Yang ini kena tengok sebab Cikgu Perus akan tunjuk daripada awal sampai akhir macam mana nak buat, nak knead, nak roll, nak tebar roti canai tu nanti. Okay, and then satu lagi, kalau teringat dulu-dulu kan, kalau kita pergi pasar malam, ada mi hun sup, ada mi sup, kadang-kadang dekat sekolah kan, kalau pergi kat kantin tu dapatlah mangkuk kecil-kecil. Kek batik ni pun like very Malaysian. Sebab apa? Melo. Melo dengan kita rakyat Malaysia tak boleh nak dipisahkan. Dia kecil-kecil, kita dah minum melo. So ada buat kek batik, and then kat bawah ni gambar tak berapa nampak eh, so kita ada nak buat kari sardin untuk makan dengan roti canai. Kita akan buat ais kepal. Kalau teringat zaman kecil-kecil kita buat ais kepal dulu, you boleh buat pakai Thermomix. Lepas tu kita nak buat Milo van. Ingat tak Milo van? Semua orang kejar tu kan nak dapat Milo van. Ya. Ayang orang yang akan kejar Milo van bila dapat school. Serius. Kan? Safi, kita dah jam hari tu, dia dah buat resepi Milo van. Dr. Noli dah jadikan dia into a very nice recipe card. Dia dah share. Ramai orang dah test. Memang sedap Milo van ni. Okay. So, itu antara apa tu benda-benda yang kita nak tengok pada hari ini. Okay. So, stay tuned. Next, nak cerita sikit pasal kita ni, Alia. Okay, so kalau mana yang kat dalam ni belum ada Thermomix lagi, boleh cerita kat dalam chat tu, siapa yang belum ada Thermomix, cakap yes. Kalau yang ada, mungkin you all dah tahu cerita kami. So kalau ramai yang tak ada, dan kita cerita sikit pasal kita. So I Kartini, I'm the branch manager untuk Cook and Share punya branch. And kita ni very young branch, baru 2 bulan. Tapi we've been doing this for about 3 years already. So kita dah buat kita dah buat demo, kita dah buat cooking show ni, daripada yang sekecil-kecilan di rumah sampailah ke online session, daripada 23,000 participant kepada 100 over participant. So So I'm Kartini. I was a Thermom advisor. I'm already a Thermom advisor for 3 years, and I really love using Thermomix lah. Alia? Okay, I Thermomix advisor for about 1 year juga kot. Dekat nak masuk 1 year dah apa semua. Started with user selama 4 bulan macam tu, and then lepas tu I terus join jadi advisor. So alhamdulillah Thermomix ni sangat memudahkan kerja I. Until now I memang sentiasa jatuh cinta dengan my Thermomix. Tak pernah tak guna. Tiap-tiap hari I akan guna I punya Thermomix. Ya, yeah, okay. So mostly yang kalau dah ada, dia akan apa, dia punya naratif cerita tu memang daripada macam best ke tak best ke, bila dah ada memang insyaAllah dia akan memudahkan hari-hari you. Okay, waktu okay, kali ni kita tak tanya, but sebelum ni kan, sebelum-sebelum show yang sebelum ni, kita banyak ambil data dan kita tanya tau, how often do you cook per week? Okay, boleh tak you all
type dekat chat group tu, how often do you cook per week? Satu kali ke tiga kali sehari ke? Empat ke enam kali ke? Eh, sorry, ini bukan sehari, ini seminggu. Kan? So, satu ke tiga apa tu per week ataupun empat ke enam kali per week ataupun jarang-jarang ataupun hari-hari kena masak. Ah, boleh tak tulis kat type dekat chat tu? Siapa kata apa, Alia? Banyak yang cakap daily. Banyak, oh, betul. Kalau you tengok, ikut kita punya apa survey ni pun ramai. 54.5% kata daily, hari-hari kita masak. Kan? So, nak masak ni kadang-kadang jadi chore. Macam, oh alah, nak kena masak apa ni. Nak-nak kan? Sekarang ni kat sini PKP kan, orang banyak tak order barang kat luar, makanan kat luar, banyak orang masak sendiri, right? Betul tak? Betul, betul. So, memang kita kena masak hari-hari lah, kan? So, dah masak hari-hari ni pula. Then, I nak tanya pula, why is it important to you when cooking, kan? Dah masak hari-hari, mestilah macam, apa yang penting bila you masak tu? Kan? You pentingkan apa? You nak, kejap I tengok. You nak time saving ke? Okay, boleh type kat chat. Ataupun you macam, hari-hari I masak asam pedas. Hari-hari I masak kari ayam. I nak masak something different. So, I want to be creative. Do you want to be creative, kan? And then kita ni kerja, kan? Kerja work from home, anak-anak PDPR, kan? So do you want it to be reliable and easy? Lepas tu dah makan pula pagi petang siang malam dah duduk rumah makan, kan? So do we want to eat to have a healthy food? And also, kan, kalau kita ni duk grab food hari-hari, kan, do you ever think about to have it money saving as well? So boleh type dekat chat, kan? What do you think about it? You nak yang mana satu or you nak semua sekali? Alright. So, mengikut survey yang kita pernah buat dulu, kan? Cooking kebanyakan orang nak senang. Kalau boleh masak tu nak senang. Ha. Betul tak, Alia? Betul. Ada kat sini jawab time saving sebab anak-anak yang kerja dekat rumah lah, dia kata macam tu. Mostly time saving lah kita yang bagi tahu. Ya, betul. So, ramai yang nak senang. Lepas tu, yang second nak healthy. Of course lah, kita kan kalau boleh nak healthy. Di apa tu, makanan yang kurang additive, kurang preservative, yang high nutrients, kan. Okay, easy. Dah senang nak cepat. Senang dan cepat, economical dan avoid additive. Okay. Lagi satu kat sini, tak kecah. Tak kecah tu sangat penting kot rasanya. Tak kecah. Okay. Nanti kita tengok macam mana dia basuh sendiri. Yeah. Untuk the pre-click. Okay. So stay throughout the show for quiz and pre-hosting promo. So kalau you nak tengok apa dia punya pre-hosting promo and dia punya quizzes, so you stay throughout the show. Okay. Now, kita cerita sikit pasal Thermomix. Okay. Thermomix ni is a quality worldwide product. Kenapa kita cakap macam tu? Because it's already been around since 1883. Okay. So, dia adalah German product and dia punya present adalah di 80 country globally. Okay, kalau you pergi Europe, kalau you tengok taburan dekat dalam peta kat sini, kalau you pergi Europe memang diorang dah biasalah. Kadang-kadang kalau ni esok, kalau esok lusa kita dah boleh cross border, you pergi backpacking ke, you pergi Airbnb dekat Europe tu, then the chances are some of the houses tu dah memang bagi Thermomix tu sebab dia memang sebahagian daripada alatan dia untuk memasak. Kalau dekat kita punya region, it's already very popular in Singapore, Brunei, Malaysia, memang kita dah start makin ramai orang yang menggunakan. Dan juga kita dah start masuk Indonesia. It's the same company yang bawa kepada empat country ni. Okay? Alright. So, dia juga dah menang banyak award. So, what does it mean kalau dia dah menang banyak award? Award apa yang dia menang? So, award macam dia punya design, kan? So, you tengok nanti design dia very sleek, kan? Kalau dia pakai bowl dia, you pakai simmering basket, you pakai dia punya spatula, semua ada fungsi dia yang tersendiri. And award and recognition ni is a worldwide recognition. Okay? Then, kalau you tengok pula, it's a personal kitchen assistant daripada tahun 1960 lagi, kan? And dia start daripada a blender. Siapa tak ada blender kat sini? Semua orang ada blender, kan? Cuba jawab sikit. Ada blender tak kat sini? I'm sure a lot of us kat sini, semua ada blender. I pun ada blender. Sebab apa? Kita memang blending tu adalah satu apa benda-benda asas yang kita kena ada.
Kan? So dia start dengan blender daripada 90-60. Kita still ada blender yang berupa sebegini, tapi dia start to evolve. Dia tambah heating element dia, jadi supaya lepas kita blend, kita boleh terus panaskan makanan. Okay, lepas tu dia evolve lagi. Kalau you tengok dekat PM3000 tu, dia dah letak dia punya time speed temperature control. Jadi dia dah boleh memasak pula kat dalam tu. And dia start evolve sampai you nampak yang sekarang ni TM6. Okay, TM6 ni is very futuristic, is a technology. Kalau kita sekarang tengok ada mesin basuh yang kita boleh set basuh sendiri, ada peti sejuk pun dah boleh bagi tahu apa barang yang tak ada. Yang ini adalah similar technology memasak yang futuristic. Nak tengok macam mana? Kita tengok nanti macam mana kawan-kawan saya masak, and then apakah yang futuristiknya. Alright. So, one Thermomix does it all. What does it mean? Okay, I nak tanya, ada tak benda-benda ni semua kat rumah? Okay, so you tengok the first four, two lines ni ada tak? Kan, weighing scale, chopper, blender, mincer, grinder. Okay, tempat masak, maksudnya cook tu tempat masak lah kan. And then whipping ataupun kneading, maksudnya you punya hand mixer ataupun you punya mixer biasa. And then temperature kan, you punya apa, thermometer, emulsifier. Lepas tu you ada tak steamer, pre-clean, ada tak pre-clean ni macam dishwasher lah kan. So dishwasher you ada tak kan. And then rice cooker. Lepas tu slow cooker, sous-vide machine ataupun kettle ataupun egg boiler kan. Kita ada machine egg boiler yang kecil tu pun. So siapa yang ada kebanyakan ni yang kat sini? Boleh jawab ada tak? Semua, ada semua dulu. Saya pun jawab dulu. Kecuali sous-vide tu saya tak ada lah kan. Tapi yang lain tu majority saya ada, and now saya dah jual, saya dah bagi orang. So saya dah tak ada dah benda tu. Satu mesin je, senang. Betul, sebab semua benda-benda ni semua it can be covered in one machine. It looks like very impossible kan, macam how can this one machine boleh buat benda-benda ni semua. It can. So you will see some of the functions here, and you stay tuned with us, and then you ask your advisor if you are curious more to ask question, or you can even ask here. Nanti kita akan jawab soalan-soalan tersebut. So these are the things that Thermomix boleh buat. And I tak tahu I boleh run ke tak this. Saya tak boleh run je. This is basically a video that I cannot run. So it want to show that all these appliances, you don't need it anymore. You just need one Thermomix, right? So, and what the things that is lagi menarik, it gets better by itself. So what does it mean? Maksudnya, because it's a technology, it's linked to, it's connected to your internet, Wi-Fi, semua. So it can do a software update just like macam your phone or your computer and all that. So when they have a software update, they can actually update into a new functions. So the latest functions yang kita dapat adalah macam the warm up, the egg boiler, the pre-clean kan. Sekarang ni kita boleh dah nak remove some of the automated functions so that you can see whatever that is needed only. No, Zuraida, Abdul Kahar, raise hand. Ada soalan, boleh tanya. Just write on the chat, okay? And then, kalau you dah macam rasa macam, nampak macam interesting lah Thermomix ni, so macam mana I nak beli? Three options nak memiliki Thermomix ni. Satu adalah you bayar full payment. Second, kita ada installment options. Debit card options pun ada, boleh tanya nanti. Ataupun you masuk dengan kita as an advisor. Alright, and what do you get bila you beli Thermomix? This all complete package and more. And what is it more? We will tell you a little bit after this. Alright, now discovering Thermomix. Sikit je lagi before I pergi dekat I punya tukang-tukang masak, kawan-kawan nak memasak I. Alright, so you nampak tak apa yang kita ada sini? So you akan nampak this is the base unit. Then you akan nampak the mixing bowl, which is the queen of everything. They all will use the mixing bowl untuk buat whatever cooking later. And then there's a simmering basket, you boleh masak nasi kat situ. And then dia punya penutup and all that. Alright, and then dia ada splash guard. This is for your high temp punya cooking. And then kita ada the Varoma. The Varoma ni is basically dia punya steaming basket. So that's why you tak perlukan steamer tadi, all in one. And what do you get later? Well, apa tu, other than that, is this is the extra study. Okay, if you buy your Thermomix now, kan, you're gonna get 3 months extended warranty. You have a thermo server as a hosting gift. And then if you make a full payment, then you get to choose one of these cookbook.
worth RM160. The thermal server tadi is about RM380 per thermal server. So that's what you get as a hosting gift. But we have more that we'll talk about it later. And sekarang ni, if you order from 2nd August, sorry, this is the old one. I have a newer one. So maksudnya kalau you order by tomorrow, what you're going to get, you're going to get it by 9 of September. Sorry, you're going to get it delivered by 9 of September. Sekarang ni masa menunggu Thermomix lama. So you don't want to wait so long. Dah habis dah. I membebel dari tadi punya banyak. I hope the information helps. Now, let's see our friends in action. Let's start cooking. Alright? Mana kawan-kawan I? Kita pergi kepada Cikgu Perus dulu. Assalamualaikum Cikgu Perus. You kena unmute. Alright. Dapat dengar tak? Dengar. Alright. Hi, assalamualaikum and selamat petang everyone. Okay, saya Cikgu Perus. Being a user of Thermomix for about 2 months lah, 2 months plus. And then after a week being a user, and then I registered as an advisor because I found this thing is very, very cool and interesting. Okay? So I nak kawan-kawan I pun sama-sama apa guna dan rasai nikmat memasak yang I rasa. Okay, I'm a teacher, cikgu sekolah rendah di Sri Damansara. Okay? I think tanpa melengahkan masa, kita terus tengok apa yang I ada di sini. Okay, I want to show you how to make roti canai. Okay, dan kalau you all tengok, saya and a few and all of my fellow friend yang akan masak hari ini, kami menggunakan tema Merdeka sebab kita nak bring back memories kan. Okay, so nak bring nostalgia dulu-dulu kecil-kecil. Memang roti canai is one of my favorite lah. And now anak-anak I pun memang suka roti canai. Okay. Roti canai is one of the first dish yang I try buat guna Thermomix. Which is I tak pernah try masak. Sebelum ni tak pernah jadi roti canai I walaupun I pandai buat roti lain. Okay. Jom kita tengok. Okay, this is Thermomix punya screen. And we can scroll. I dah save recipe. Okay, my recipe, I dah tengok kat bookmark, dah ada roti canai, memang biasa ada sebab I always cook roti canai. Okay, scroll down and then where is my roti canai? Okay, tak apa, kita pergi tengok dekat recently cook. Okay, sebab I selalu masak, memang recently cook ada roti canai. Okay, kita start. Okay, bila kita buka dekat recipe, dia dekat menu, dia ada recipe tau untuk kita prepare. Okay, let's start cooking lah. Okay, tanpa melengahkan masa. Okay, first thing, dia nak kita ambil isi cold water, 260 gram. I dah prepare. Water ni straightly from Kuku punya ni lah. Kuku punya water cooler. Okay, water dispenser. I dah measure. Okay, satu yang menarik, you tak perlu measure dulu. Okay, you terus masuk je. And then dia auto dekat sini. Okay, dia dah ada weighing scale kat sini. So, you tak perlu nak timbang-timbang kat luar. Okay. Ini yang bestnya. So one thing for all. Okay, lebih sikit tak apa. Tak ada masalah. Tapi jangan lebih banyak. And tekan next je. Okay. Cookidoo ni, Thermomix ni konsep dia next-next je. Kita tak perlu nak lengah-lengahkan masa. 20 gram condensed milk. Okay. I terus masuk dia ya. Dia about 20 gram ni is about 2 tablespoon. Okay. Sebab so, I dah biasa buat, so I dah boleh agak lah. And next lagi, sugar, 20 gram pun lebih kurang. Kalau tablespoon, dia 1 tablespoon lah. 20 gram. Nasi mungkin lebih sikit lah sebab tak penuh kan. Alright. Next. Okay, easy kan? Kita next-next dia, tak payah fikir. But today, I memang prepare siap-siap. I dah pre-measure lah. Sebab nak cepat kan, okay, dia nak 500 gram plain flour. Okay, kita masuk je. Okay, kalau you tak pandai bahasa Inggeris, mungkin ada sebab ada one of my kawan lah, dia tanya, memang semua bahasa Inggeris je, dia tak pandai dah bahasa Inggeris. Tak apa, tak ada masalah, kita boleh Google Translate je. Kan sekarang teknologi,
Sebab Cookidoo ni dia link, Thermomix dia link dengan kita punya device. Kita punya phone, kita boleh tengok, kita boleh Google je. Okay, Google Translate ada, tak ada masalah. Right. Next, kita tengok dia buat apa. Okay, dia nak kita masukkan butter. 20 gram of butter or margarine. Tapi saya suka lagi butter sebab bau dia lebih sedap. Ada orang gunakan, tak kisah. Okay. That's your own choice. Tak kisah nak guna butter ke, nak guna apa margarine ke. Tapi saya nak cakap yang butter memang lebih sedap rasa. Okay, next. Salt. 10 gram ni lebih kurang 1 teaspoon lah. Okay, kalau garam ni lebih kurang 1 tablespoon lah. Right. Next. Okay, dia suruh kita letak untuk next. Okay, dia kata 10 speed selector to start. Okay, untuk kneading ini simbol dia dan 3 minutes. Okay, 3 minutes first kneading. Okay, kita perlu 3 minutes ni first kneading. Okay, I need dulu ya. 3 minit. Okay, masa kneading, dapat dengar tak suara I? Masa kneading ni dia memang agak bising sikit. Sebab dia guna sepenuh tenaga. Okay, dapat dengar tak suara I? Dengar, dengar. Alright. Kenapa powerfulnya Thermomix ni bila dia knead? Sebab dia knead kita punya hand kneading. Bila kita kneading guna tangan kan, kita tolak, tarik kan, kita tolak ke depan, tarik ke belakang. Okey, dua kali ke depan, tiga kali ke depan, dua kali ke belakang. Itu ya Thermomix buat. Dia pergi sana tiga kali and then dia return back. Sebab tu kneading proses ni sekejap je dan hasil dia memang amazing. Alright. So I boleh relax, I boleh duduk je. Okay, I buat kaki canai, I duduk je. Dan hasil dia kita akan tengok sebentar lagi. Alright. Apa lagi kita boleh buat menggunakan kneading function ni untuk Thermomix? Kita boleh buat dough mie, noodle lah. Dan dia ada guide juga cara nak buat mie. Kita boleh buat dough untuk play dough. Untuk anak-anak main pun boleh buat guna Thermomix. And banyak jenis roti nak buat loaf. Okay, ada yang jawab nak buat pasta. Yes, pasta pun boleh. Kita knead je dalam mie and then kita cut lah. Manual cut lah kalau ada mesin untuk cut. Sebab Thermomix ni dia tengah uli. Uli dia memang best. Memang I cakap paling puas hati kalau menguli. Sangat cepat, sangat efficient. Okay, nanti kita tengok hasil dia. Alright. Selain tu kita boleh knead untuk dough cookies. I juga buat raya. Previously I buat untuk raya haji lah. Yang terbaru I guna mesin ni untuk uli. Guna kneading punya function juga. Sebab dia uli tak over beat, tak over uli. Tapi uli dia memang efficient lah. Okay, kenapa cepat? Sebab dia kuat lah, dia konsisten. Kelajuan dia sama. Kalau tangan kan kita dah penat kan, dah uli-uli ala letih kan, dekat sekejap uli tak. Dia konsisten dia uli. Okay. Ini memang bibit yang paling best lah. Setakat ni lah. Alright. Okay, dah nak habis. Ada a few seconds lagi. Cikgu Firuz nak tanya, pernah buat guna bread maker tak? Boleh cerita tak kalau guna bread maker berapa lama kita menguli? Itu soalan yang best. Kalau bread maker, okay, I have two bread makers. Sebab sebelum ni I buat roti. Okay, and then bila order terlalu banyak, I rasa lambat sebab satu dough 30 minutes. You imagine 30 minutes untuk satu dough sebelum dia rest. Dia nak rest, nak rise kan? And then you nak undi lagi sekali, takes time. So, I minta masa belikan satu lagi bread maker. Which is I rasa lebih macam rugilah. Kalau I tahu masa tu Thermomix ni best, I tak suruh dia beli bread maker tau. I suruh dia beli Thermomix. But it's okay. Better late than never. Okay? Alright. Mode is done. Okay, next. Kita tengok dia kata apa. Let's stand in its symbol for 5 minutes. Kenapa dia nak rest? Okay, I tunjuk ya hasil dia. Nampak tak? I relax dia. I bersemang dengan you all tadi. Okay, dia dah jadi, dah cantik. Tak penat lah. I relax dia. Boleh bercakap. Okay? Dia suruh rest. While resting, sebab dia nak bagi gluten dia terhasil untuk second kneading. Okay, I akan rest 5 minutes and then I terus need another 3 minutes untuk dia lebih cantik lah dia punya dough. In the meantime, I akan pass kepada my friend
Mungkin Mimi dah boleh masuk. Dia nak tunjuk dekat kita. And then lepas dia nanti I akan datang balik. So you stay tune kalau nak tengok hasil roti canai I. Macam mana I canai roti tu. Okay. Ya, yeah, betul. Ini julung-julung kali ni kita nak tengok macam mana okay. Betul-betul boleh buat roti canai kat rumah. Cikgu pun boleh buat roti canai tau. Cikgu pun boleh buat je. Okay, betul. Alright. I'm gonna rest. And then nanti I terus ni. Lepas ni kita jumpa, kita tengok hasil dia. Okay? Okay, alright. Thank you Cikgu Perus. Ya Allah, best dengar dia cerita. Best dengar dia cerita, dah tengok doh-doh pun dah jadi. Kejap lagi kita tengok macam mana dia nak menguli roti canai tu. Yang itu part yang selalunya orang tak berapa nak menjadi. Okay, sekarang kita pergi dekat Mimi. Mimi nak tunjuk macam mana nak buat makanan mihun sup ni, tapi cara yang mudah, sedap dan senang sekaligus saja. Then dia jadi. Okay, assalamualaikum semua. Nama saya Nurhani Idrus. Nama glamour Mimi. Okay, so hari ni kita guna nama Mimi lah. Sambung ke memory lane kita. Hari ni Mimi nak tunjukkan masak bihun sup pasar malam. Okay, saya akan gunakan resepi kukidu. Tapi saya punya sup tu nanti, dia tak really soto dan juga tak really sup in between. Alright? So, kita just pilih je. Macam tadi Cikgu Perus dah terangkan kan macam mana nak cari. You just search je dekat dalam Pukidu, soto. Okay, tapi dekat dalam ni, kalau kita scroll down, kita punya resepi soto tu, dia start dengan cili dulu. Okay, the best thing is, bila kita scroll down kat bawah ni, kita akan nampak all the steps and also the tips. Okay, I suka sangat read sampai the tips. Dekat situ, Thermomix bagi macam-macam tips. Okay, so I tak nak lambat-lambat. Okay, since I tak nak gunakan resepi cili dekat dalam Pukidu ni, I boleh jump into step 3. Tengok I got magic. Tada! Nampak tak? So sekarang ni, I pergi step ketiga, which is 26 over 56 step. Punya detail Pukidu ni, dia tunjukkan kita satu-satu. Alright, so I akan masukkan ginger. Okay, next. I masukkan garlic. Next. Okay, masukkan shallot. Okay, yang bestnya, sama ada you nak, you nak follow 100% ataupun you nak, kalau kata you tak suka, you nak skip bahan tu pun tak ada masalah. Okay, so macam ni, I tambahkan serai. Tak ada masalah, dia tak bising. Bibik ni tak bising pun. So, sekarang ni I akan masukkan oil. Best ke tak best? Tak payah nak apa? Built-in skill ada. Actually yang ni I timbang lah sebab kita nak cepat kan? Okay, lebih sikit. Tak ada masalah. Okay, so next. Kita masukkan sedikit air. Okay, kita masuk sedikit air sebab I nak texture dia agak halus. Okay, ni bismillah. Agak-agak saja. Okay, dia minta 20, 13 tak jadi masalah. Setengah orang kata susahlah, nanti kan resepi tak sedap lah apalah. So dengan adanya kita punya skill, kita punya kemudahan, letaklah barang apa pun, insyaAllah jadi. Okay, so sekarang ni I akan, Thermomix ni akan bertukar menjadi blender kita. Okay, so 30 second speed 10. Agak bising sikit ya. Ni 10 saat untuk dia blend halus. And kalau yang tengok kan, Mimi masuk apa tadi tau? Mimi masuk serai, Mimi masuk halia, Mimi masuk benda yang selalunya kalau kita nak blend pakai blender biasa, kita kena pakai blender-blender yang berasingan. Maksudnya kita kena blend serai asing, halia asing, bawang asing. Sebab tu kalau kita nak buat rendang semua tu kita rasa susah. Tapi dengan Thermomix tak? Sebab dia punya powerful motor tu, dia boleh blend dengan halus walaupun benda yang keras-keras. Jadi masukkan semua, dia blend. Apa hasilnya? Mimi? Boleh tunjuk kat dia orang? Tengok tu lah. Tak ada. Halus. Sehalus yang mungkin. Okay, tapi kalau kata you tak nak halus, tak ada masalah. Reduce je dia punya speed tu. Kan, kalau nak halus lagi, tambah lagi masa. So sangat-sangat fleksibel sebenarnya Thermomix ni. Ada yang kata tak boleh masak Melayu, masak Western saja tak adalah. Mana siapa kata?
I ni rasa suka hati I tambah apa tu serai. Boleh je. Okay, so sekarang ni kita dah tadi dia dah act as a blender, okay. So sekarang ni I dah scrap, I nak scrap down. Okay, lagi satu, the best thing bila you beli Thermomix ni, you akan dapat sekali dengan spatula. Okay, spatula dia, you tengok, bila I letak dekat sini, dia punya apa, mana? Okay, nampak tak? Dia tak kena tau. Surface dia ni tak kena dekat kita punya meja. Jadi tak adalah kotor sangat kan? Memang tak kotor pun. Okay, so next. Okay, before that, I terlupa. Okay. I terlupa nak masukkan. I akan masukkan apa tu serbuk sup sikit. Eh. Okay, sup powder dengan rempah kurma sikit. Okay, lagi satu kita tengok ni. Dia punya penutup ni kan, boleh jadi funnel. So let's see, kalau kata kita buat chicken powder ke apa, kita boleh gunakan ni. Tak? So masuklah barang apa yang kita nak. Best ke tak best? Macam-macam ada. Okay, so sekarang ni I akan sauté 5 minit. Okay, kita dapatkan apa, kalau kata nak sauté is 120 dan speed 1. Kita dapat precise temperature. Okay, so sementara kita tunggu dia sauté, tadi dia dah jadi blender. Sekarang ni I buat magic, dia jadi kita punya wok pula, jadi kuali pula kan. So tak payah nak kacau-kacau ke apa ke, I tinggal je. At meantime I boleh prepare I punya next step. Senang ke susah ke? Senang. Mimi masak pakai apa, pakai tudung cik cantik pun tak berlengah. Kan? Ya Allah, susah sebenarnya tau pakai tudung bendera ni. Dia jalan sana, jalan sini. Tapi dia boleh posting. Boleh posting. Okay. So, dengan pembelian apa tu Thermomix ni, bukan you dapat base unit dengan dia punya bowl je. You dapat spatula. You dapat juga simmering basket. Okay, simmering basket ni boleh jadi as a strainer. Okay, lepas tu nanti I akan tunjukkan. This is varoma set. So yang mana, this is dia punya lid. Okay, varoma tray dan juga varoma dish. Okay, yang dekat sini yang I akan masukkan I punya bihun. Okay, bihun ni I dah rendam dengan air suam. Okay, tapi bawah dia mana butterfly eh? I letak butterfly. Ini pun you all dapat. Okay, ni senang kalau kita masak kuitiau ataupun guna apa nak buat kek, kita gunakan this one. Sebab apa I letak this one? Sebab dia punya warna nutri kat bawah dia ni, sana. So dia, dekat dia punya bottom ni, nampak tak dia punya berlubang-lubang. Jadi masa set lagi kita nak buat steaming, kita nak make sure vapor daripada bawah transfer ke atas. Okay. So this one tray ni bolehlah steam apa-apa food lain. Okay, macam ni. Kejap lagi I akan steam sayur dan juga udang. Okay, anak I dia makan sup, dia suka dengan udang. Jadi I pulah dekat sini udang. Sekejap lagi tinggal dah siap je. Bebe 2 minit lagi. Okay, nanti habis 2 minit ni, I akan masukkan air. Lepas tu, I akan naikkan kita punya varoma tray macam tu. Lepas tu, tinggal je. Senang ke? Senang sangat. Senang sangat kan? Ada soalan dah nak tanya. Nak tanya kat kita punya Cik Mimi kita. Memang tanya. Tengok, boleh nampak tak dia punya fume tu dia punya asap-asap dia tu, So, dia punya bau yang sayang, dia punya aroma. Aroma. Ni nak cerita sikit. Kalau kita masak pakai Thermomix, dia tak keluar fume. Dia keluar aroma. Fume tu kalau you masak atas api dapur, and fume ni you hidu untuk masa yang lama, it's not good for your health. Tapi kalau ni sedap kan ni?
Kita bincang apalah kita nak share hari ni dengan you all ni semua kan. Cerita pasal bihun. Bihun ni memang kalau buat soto ni memang sedap. Selain daripada bihun, sebenarnya I suka multi-layer ni masak waktu weekday, especially waktu lunch. Okay, kita sibuk dengan PGPR anak apa semua, dekat dalam ni I masak nasi ayam. Lepas tu I masak, dan even nasi putih I masukkan dekat dalam simmer basket. Lepas tu dekat atas I steam ikan siakap. Macam tu memang I seboleh sedaya mungkin masak. Kalau waktu lunch akan menggunakan multi-layer cooking sebab tak sempat nak masak satu-satu. That one paling the best lah I rasa. Even telur kuning pun boleh juga dekat dalam ni. Ya, boleh masak rendang kat bawah, pulut kuning kat atas. Tadi I unboxing I buat kari kapitan kat bawah, mantau kat atas. Aduh. Macam-macam boleh buat untuk kita punya multi layer. Lama lagi tak you nak habis you punya 5 minit tu? Ada 42 second je. Kita ada soalan. Soalan tak? Ada Mimi, ada orang tanya, bihun tu kena rendam berapa lama? Okay, apa tu I pakai jenis yang A1. A1 ni kalau nak ikut dekat dia punya paket, dalam 3 minit je tau. Okay, tapi kalau kata you pakai brand lain, you have to read carefully dekat dia punya paket. Dekat situ ada dia punya instruction. So kalau kata sebab kita nak steam, normally kita akan rebus kan. Rebus lagi cepat, lembut. Tapi dia akan, kalau kita nak simpan lama, dia akan benyai macam tu kan. So kalau kata you find it keras, so rendam dengan air suam pun boleh. Rendam dengan air suam. Okay, done. So next, okay, careful, buka, keluarkan dia punya ni, takut kena panas. Okay, letak sekejap. So I akan masukkan simmering basket I, which is I dah ada isi ayam, okay, dan juga herba-herba lain. Sebab I nak steam, I tak nak tunggu lama-lama. So all the herbs, empat sekawan apa semua tu I just masukkan dekat dalam ni. Okay, nak tunjuk ke? Cantik. Okay. So kita tak hangit lama-lama. Sat lagi Cikgu Fairuz tak sempat pula nak tiba-tiba nak tunggu nak tengok dia tiba-tiba ni, tiba ke tarik ke. Okay. Okay, so I dah masukkan ayam. I just skip saja. I dah masukkan all the herbs very detail. Okay. So 1200 air. Kat sini kita ada soalan ya. Dia kata kalau kita buat multi layer cooking, contoh masak nasi dan steam ikan, air steam ikan tu tak jatuh ke pada nasi? Hanim nak jawab, Hanim? Macam mana? Sorry. Kalau kita apa buat multi jawab. Okey, aku jawab. I jawabkan untuk Hanim. Sebenarnya Hanim tengah buat ni ya. So kalau you multi layer cooking, contoh masak nasi dan steam ikan, air steam ikan tu jatuh tak pada nasi? So kita akan pakai tray. Kita akan pakai tray lah. So you boleh letak tray kat atas ni. Tengok macam mana Hanim, angkat sikit you punya lid tu. I nak tunjuk yang you letak udang you. Udang kat dalam. So sini. Udang tu kan nampak. Yes, air dia tak jatuh. Okay, so sekarang ni since kita punya soto ni dia gunakan 100 sebab dia tak buat multi layer dekat dalam ni. So I hijack sikit kita punya cookie ni. Okay, I akan buka. Okay, buka measuring cup. So we always can play around. Okay, you jangan terlalu rigid. Okay, so sekarang ni nampak tak? I naikkan I punya barometer. Dekat dalam tadi ada bihun. Lepas tu I steam sayur dengan juga udang anak I. Okay, so next I akan, bila kita nak steam, kita kena tukarlah dia punya temperature ni. So jadilah baroma. Okay, baroma. Dan tekanlah speed sebab I nak laju. Kalau tak, dekat sini dia guna speed 1 sahaja. 1. Dia nak speed 4 supaya lebih banyak wap dan aroma vapor dia keluar untuk cepat masak dekat kat atas tu. Okay. So kalau Nur Fadil. Sorry. Okay, I lupa masukkan I punya garam and also I punya serbuk ayam. So we can always stop. Yes. So I angkat this one.
Sekejap lagi anak saya makan sup tawa. Minta maaf. So, I just masukkan. Okay, masukkan sedikit garam. Okay. Then, you just letak balik and proceed. Okay? Alright, dah kat sini. So, tak ada masalah eh sementara-sementara ni kalau terlupa ke terapa ke kan, boleh apa tu, kita boleh kita boleh stop and masuk. Maksudnya tak adalah macam takut-takut tak boleh ke tak apa ke kan. Yes. Betul-betul. Okay. Alright, thank you Hanim. So Hanim ni dia dah buat, dia dah tumis sup, lepas tu dia tengah buat multi layer untuk siapkan mihun sup dia. Satu Thermomix ni nampak terus settle dia punya mihun sup nanti. Tak ada macam banyak kecah-kecah nak pakai banyak-banyak alatan. Dia punya ruang nak buat kerja ni bersih, cantik, tak ada merecik-recik. Okay. So sekarang Cikgu Perus ni, saya rasa dia dah habis kneading dah ni. So kita pergi balik dekat dia. Thank you, Mimi. Alright, I'm back. Alright, jom kita tengok. Tadi dia dah siap. Okay, I tunjuk balik eh. Okay, Thermomix yang best dia, dia boleh back. Okay, tadi kan. Rest kan, rest 5 minit. And then next, dia suruh I tutup. And then, need another 3 minutes. Dan I dah buat kneading process, second kneading process. So kita tengok. Okay, dia ajar. Kalau you tak pandai, you tak perlu Google. Semua dia ajar A to Z. Okay, jom kita tengok hasil second kneading. Okay, much better dari yang first. Okay, this is I nak tunjuk macam mana kita nak keluarkan dough daripada mixing bowl. Okay, dia ajar tau. Dia kata transfer dough onto a pastry mat, roll into an oblong shape. Okay, dia suruh kita buat macam log tu and then kita potong 10. Tapi I buatlah kreatif kan. So cara nak keluar, I tunjuk dulu. Kita terbalikkan ni simbol. And then you just twist sahaja dia punya bottom dia. Tolak dia punya blade. And then you dapat nampak dah keluar. Okay, ni yang bestnya. Okay, so tak ada, takkan ada tepung-tepung kita yang melekat-lekat. Okay. Okay, kita letak balik di sini and then. Okay. Yang bestnya Thermomix ni, macam Hanim cakap tadi, Mimi cakap tadi, dia boleh transform macam-macam. Dia boleh jadi blender lah, dia boleh jadi apa, steamer kan. Okay, yang bestnya, ada orang juga mesti curi. Boleh ke bersih ke bawahnya, jangan risau. Mesti bersih. Sebab apa? Sebab kita boleh keluarkan blade dia. And then semua tepung-tepung ni kita boleh keluarkan lah. So tak ada yang melekat. Okay. And then kita tak apa, yang ada tu kita boleh biarkan. Okay, tengok eh, dia punya bowl before I clean lah. I memang nak pre-clean je. Masak benda Thermomix ni senang. You tak payah nak basuh kejap lagi. I nak buat kari pula sekejap lagi. Takkan kari I perasa tepung kan. So I letak dulu. Okay, I tunjuk dulu. Meanwhile, masa kita tengah guna ni, kita boleh pergi je. And then nanti dia akan sambung. Kita punya resipi kat sini, dia takkan hilang. Dia safe. Okay. Next nanti dia suruh kita ini untuk kita buat next step lah, nak buat butter sebukan. So I tinggal dulu sebab I nak pre-clean dulu. Okay, kita pergi dekat home, swipe sahaja ke tepi, ada mode pre-clean. Okay, pre-clean ada few type lah, ada dough. Dia punya function pre-clean ni dia berbeza untuk setiap benda yang kita masak. Macam Hanim nanti mungkin dia akan guna fat or caramel ataupun universal. Macam I akan guna dough lah. Okay. Kita masukkan air kita masuk sampai dia ada mark kat dalam ni tau, kat dalam bowl dia. Kita masuk 1 liter je, lebih kurang 1 liter air. And then nanti baru I nak pre-clean. Okay, sebab sekarang I tak nak buang masa, I nak roll dulu dough kita. I nak tunjuk macam mana kita nak buat roti canai. Kalau you tengok, dua dia memang cantik. Okay. Okay, boleh buat guna bread maker tapi I rasa masa lah. Masa dia memang lama. Uli dengan tangan pun I pernah dulu masa I belajar-belajar. I suka makan dekat kedai mamak tau. I pernah makan waktu malam. Memang tengok chef dia punya tu. Menguli. Guna tangan. Susah lah menguli guna tangan kan. Okay, so agak macam ni je. Tekan-tekan. I nak libat daripada 10 minit. Dah, sudah. Tutup lah aku punya ni. Mah. Jom mana dah tak apa. Dah. So, okay, tekan je. And then cut into half. Ni nak cepat lah ya, tak payah timbang-timbang. Okay. Okay, kita masak ni memang kena ikut hati. Okay, and then divide. Sebelah 5. Okay, not to forget lah, saya cikgu Max. So, cikgu matematik ni dia kalau divide ni insyaAllah tepat. Okay, dia tengok je dia tahu. Ni sama besar ke tak sama besar. Okay, so ada point sikit lah di situ ya.
Alright, ni pun saya bagi pada 5 lah. Kita tengok je. Biasa mak-mak ni kalau dia biasa masak, dia tengok pun dia dah tahu kan. Betul. Right. Okay, dia kita dah bagi kepada Teng punya. Teng ni tak apa, roti canai ni tak apa tau kalau dia tak sama, tak exactly besar. Kalau you buat roti soft bun ke, dia memang kena perfect lah, sama baru cantik. Roti canai nanti kita akan canai kan. Okay, so basically macam ni lah kita akan dapat 10 portion. Okay, 10 portion ni, dia suruh kita, okay, pergi balik dekat kita punya apa, resipi roti canai tadi, dia ada bookmark kat sini tau. Okay, ha, boleh sambung. Dia suruh ambil margarine and then place dough balls on the tray and coat generously with butter. Okay, dia suruh kita apa, salut dengan butter lah, sebab nanti kita nak uli kan. Kalau kita tak salut butter, dia susah, dia tak lembut and dia melekat. Okay. Okay, saya tak akan tunjuk semua sebab kita ada masa sikit je, 1.5 jam ada kan. Okay, saya tunjuk untuk 2 contoh ya. Okay, lepas you rounding, you just ambil butter guna tangan je lah ya. Ini baru orang kata air tangan ibu tu. Ada orang kata Thermomix ni masak tak guna, tak ada air tangan kan. Ha, ini memang ada air tangan. So, kita memang cukup guna tangan. Dia masak je dalam bekas. Okay. Bekas, pastikan bekas berkutuk lah. Alright. Okay, saya tunjuk 2 je dulu ya. Sebab kita nak cepat. Yang lain ni nanti saya akan sambung bila habis show nanti lah. Okay, sebenarnya dough tu nampak elastik eh. Dough tu nampak elastik. Yes, dough dia memang elastik dan sangat senang nak handle. Tak perlu tabur tepung. Kalau you buat guna, bukan nak condemn bread maker ya, bukan. Kalau guna bread maker, kadang-kadang mungkin you kena tambah tepung sikit masa you nak rounding ni. Okay, lebih kurang macam ni lah. Okay, comot sikit tak apa sebab I masak untuk family. Yang nak makan pun family. Okay, mungkin kalau ada banyak, jiran-jiran dapatlah merasa. Okay, yang ni sekejap ya, I tak tangan dulu. Okay, I buat 2 je contoh. And then I nak tunjuk macam mana kita nak tebar. I tak tebar sebenarnya. Sebab kita kreatif kan, mak-mak ni dia kreatif, dia tak tebar pun. Okay, I pindahkan dulu. Dua-dua ni semua I transfer dulu. Okay, to be continue yang ni. Tapi tak apa, dia better rest lagi lama, dia lagi bagus. Sebab dia punya gluten nanti, dia lebih banyak terhasil lah. Okay, roti canai ni dia nak ada gluten roti tu. Dia tak macam kek. Kalau kek kita tak boleh nak uli lama-lama. Alright. Dan I dah ada juga dough yang dah siap lah. Kena buat awal lah sebab kena rest. Dia kena rest at least 2 jam tau. Kalau tak cukup 2 jam, dia boleh kita nak ni. Tapi dia tak cantik lah. Dia susah, dia keras sikit. Okay. Ini contoh yang dah siap pagi tadi. Cara nak uli dia senang je. Just tekan je. Okay, prepare butter lah. Saya suka butter. Boleh juga guna minyak. Kalau kita tengok dekat kedai kadang dia guna minyak sebab dia jual murah kan. Sebab kalau jual mahal, you akan komplain nanti mahal lah kedai ni kan. So, dia guna minyak. Guna butter ni mahal. Saya guna pure butter. Memang sedap lah. Okay? Mungkin nanti kita boleh bagi testimoni sebab ini memang anak-anak saya punya favourite lah. Okay? Alright, kita tarik je. Allah, so terkoyak pula. Terkoyak tak apa. Kita just tolak je. Tolak ke tepi. Sebesar yang boleh. Ha, dia boleh tarik je, nampak tak dough dia? Sebab ni oh, tak ada kelapa. Oh, ni konsep tarik-tarik kan? Ha, kita tak sendirinya kena apa tebar, angkat lambung semua kan? Nanti kan terbang betul ke mana kan? Betul tak Kak Alia? Kak Alia rasa dia kata dia pernah dia punya dough terbang kan? Yes, I pernah. Ha, dia ada sejarah dough terbang. Ha, so, I tarik je. I tarik. You tarik senipis yang boleh tau. Sebab dia tak putus. Kalau putus pun tak apa. You tarik tempat yang tebal. Okay, kalau you nampak kan, nampak. Dia macam transparent sikit lah, bawah dia nampak. Memang elastik dough dia. Okay, ada juga kawan saya tanya, senang ni guna apa, buat roti canai guna Thermomix, tak ada telur pun, sebab ada resipi yang ada telur kan. Saya kata senang je, tak ada masalah sebab Thermomix ni, resipi dia ni memang dia dah kaji dah. Kalau tak, takkan dia nak go international kan. Kalau dia nak bagi resipi yang tak jadi, buat apa dia nak jual mahal dan dia international kan? Worldwide kan? Dah berapa country tadi kat sini cakap kan? Okay, you tarik je. You tarik sampai dapat sebesar yang boleh. Okay? Alright. Ini I tunjuk contoh je lah. Sebenarnya boleh tarik lagi ni. Okay, tak apa. Nanti kita buat lebih cantik lepas ni. Sebab I nak tunjuk dekat you all. Tak sebetulnya tebal. You tolak je. Okay? Okay, kemudian. Ni pun dia ajar tau. Kalau kita tengok. Dia suruh simpan tadi. Ada simpan. Okay, dia kata place dough ball like ni on grease surface.
flatten pressing gitu. So kita guna tangan lah. And then dia suruh buat macam ni. Nampak tak skill ni yang mahal ni? Ha, dia suruh kita buat macam ni. Nampak tak? Okay, ni yang ni do yang menentukan do kita apa roti canai kita nipis ke tebal kan. So semakin nipis kita tarik, macam ayat nak mengajar pula kan. Semakin apa? Semakin nipis kita tarik bila kita roll ni dia akan jadi nipis tau, keping-keping dalam dia memang sedap. Tak percaya nanti boleh tanya anak-anak dengan suami kan. Memang sedap. Okay. Tapi yang ni kita tak boleh terus flattenkan dia. Kita kena rest dalam 4-5 minit macam tu. But don't worry, I dah prepare juga. Okay, ha, ni yang I dah rest. I dah flatten, I dah rest. Okay, bila dah rest, you nampak tak? Ha, dia menggelembung tu. Ha, yang ni yang dia akan jadi kepingan dia penipis yang sedap tu. Dia crunchy je masa kita buat roti canai nanti. Okay, ambil je bantuan. Perus. Ya. Yeah. Ada orang cakap macam mengajar subjek ERT pula dah. Ha, itulah, tapi Encik Gumbek. Mungkin lepas ni saya boleh apply dekat guru usaha kot. Ajar subjek. Kan? Subjek RBT. RBT tau yang masak. Matilah saya. Nanti kawan-kawan ramai yang tengok ni. Ramai cikgu yang tengok hari ni. Bawa sekali Thermomix. Bawa sekali Thermomix kita ni. Apply Thermomix kat sekolah pula. Boleh, ni. Boleh. Okay, nampak? Ha, senang je. Kita tekan je. Saya tak tebar pun tapi roti canai ni. Okay. Dah siap part ni, kita boleh terus goreng. Okay, tapi saya tak tunjuklah goreng kan. Okay, sebab apa? Thermomix ni dia punya best friend dia ialah stove lah. Sebab dia tak boleh goreng. So, kita akan goreng nanti. Saya tak akan tunjuk. Okay, nampak tak roti canai saya? Ni memang nanti saya akan tunjuk hasil dia. Okay? Okay. Sementara tu, sebelum saya lupa, saya nak pre-clean saya punya apa? Saya punya Thermomix, punya bowl. Sebab sekejap lagi saya nak buat kari. Okay? Saya nak buat kari. Tapi sebelum buat kari, saya nak pass pada Kak Tini dulu. Dia ada something lah nak share. Tapi saya nak jawab satu soalan. Boleh tak? Tadi ada orang tanya dekat chat. Boleh. Boleh tak guna tepung, susu tepung instead of susu pekat? Actually, kalau you ada susu tepung, you boleh buat susu pekat menggunakan Thermomix. Ada dia punya resipi condensed milk. Nanti mungkin kita minta kita punya host lah, tunjuk. Ada, and then you guna susu tepung, you boleh straightly buat. Okay, ha, itu ada orang share rasa. Okay, atau you boleh juga guna susu tepung ataupun susu full cream. Ada juga kawan-kawan advisor I buat. Cuma hasil dia mungkin takkan samalah macam susu pekat ni. So better kalau you ada susu tepung, you buat je guna condensed milk, guna ni, guna Thermomix. Sebab dia boleh buat semua. Okay, bibit yang senang disuruh dan tak melawan cakap. Okay, kita balik pada Kak Tini. Sebab I nak pre-clean dulu, nanti I nak masak kari kan. Okay, so tunjuk sikit macam mana nak pre-clean. Okay, jom pergi kat situ. I nak cuba okay, kalau yang berminyak. Kalau berminyak, you boleh bubur sabun. Tapi tak bubur sabun sebab I nak jimat masa, nanti I just bilas je sebab I nak tumis. Okay, kita pergi pre-clean, set je dekat dough. Okay, dah biar. Boleh tunggu, I boleh sambung canai. Okay? Sebab nanti nak buat kari pula. Kat sini. Okay, kat sini lucu, apa, lucu juga cikgu Max kita ni eh. Ya. Yeah. Okey. Lama tak masuk kelas. Ni hari ni dia dah macam bukan cooking show, dah macam cooking class dah sikit-sikit dah ni. Terima kasih Cikgu Perus pada ilmu-ilmu dia. So ini yang best dengan cook and share, sebab memang kita cook and share. Ah, kita tak ada simpan-simpan ilmu ni. Mana yang ada kita akan share. So I akan cerita lagi sikit pasal Thermomix ni, sebab banyak benda yang kita boleh cerita. So kalau yang you tengok apa yang Cikgu Perus dengan Mimi tunjuk tadi tu sebenarnya sikit sangat. Dia belum lagi habis lagi. So stay tune sikit. Now, I nak tunjuk fast and fresh every day. Nampak tak gambar-gambar ni semua? These are things that memang possible. Sangat possible nak buat dalam Thermomix. You boleh buat lemonade, you boleh buat icing sugar, you boleh timbang, you nak buat half boiled egg yang perfect macam ni. Anak I 17 tahun dengan 15 tahun boleh buat sendiri ni pakai Thermomix. You boleh buat smoothie, you boleh buat lactation cookies. Ni yang kelas kita buat 2 minggu lepas. Macam-macam you boleh buat. And it's fast and it's easy. Perfect need every time. So what does it mean? Kan? Nampak tak? Apa yang you nampak ni semua? Pizza, fish ball, roti kan? Pasta, homemade pasta. Semua ni boleh buat sendiri pakai kneading function tu tadi. Ah, menarik tak menarik? Okay? And cooking full set meal, fast and easy juga. Okay? You nampak Mimi nak buat mi hunsu. Apa dia buat? Dia tumis-tumis, dia masuk air. Lepas tu dia steamkan semua. Dah, nanti kejap lagi kita tengok mi hunsu dia dah siap. Sementara I bercakap-cakap dengan you all ni.
apa nama dia, kalau you so I nak cerita sikit je lah sebab apa tu, most of the item has been covered by Mimi tadi. You nampak Thermomix ni, you boleh letak sup kat bawah, letak nasi ke apa ke kat tengah ni, simmering basket ni, ni yang dikata dia buat nasi ayam tadi kan, dan atas ni dia boleh steam ayam and vegetables. So you boleh buat berapa berapa layer cooking, 4 masakan dalam masa sekali. Dalam satu masa you boleh buat 4 jenis masakan. Menarik tak menarik? Okay, and then kalau you nampak tadi resepi roti canai, resepi apa nama dia, asas resepi untuk mi sup tadi yang Mimi guna adalah berdasarkan resepi yang ada dalam Cookidoo. So Cookidoo ni apa? Cookidoo ni dia website, it's an application website yang ada banyak resepi. Resepi dia datang daripada seluruh dunia and dia connected to Thermomix. So kita cari-cari resepi kat dalam tu, lepas tu kita sync, then dia akan masuk dalam Thermomix kita. Dan senang, kita tekan next, next, next. Macam you nampak diorang tekan next, next, next tadi, terus masak. Okay. So Cookidoo on the TM6. So contoh kat sini kalau you nak buat quick steam bun mantau. So terus buat macam tengok the recipe kat sini, then dia akan next, next, next. So these are the interface for our Cookidoo account. You actually boleh tengok kalau misal kata you are still nak tahu lagi what is it all about the Cookidoo account ni, you boleh you boleh search cookidoo.international, nampak tak kat atas ni, and you boleh masuk website tu and carilah masakan. Tapi nak cari masakan kat dalam ni kena ada ilmu sikit, so you kena cari advisor you untuk ajar sikit macam mana nak navigate through the Cookidoo account. Kalau tak, nanti you cakap alah tak ada resepi yang best pun, ni mesti you tak tanya orang yang arif. Sebegitu. Okay, so contoh-contoh resepi January 2020 masa kami dapat Thermomix, resepi dalam 48,000. Sekarang kan 2021 dah 70,000 lebih resepi kat dalam ni. Dia sentiasa bertambah-tambah. Okay. Now kita selalu terfikir kan, macam Cikgu Perus dengan Mimi tadi banyak kali ulang-ulang kata macam apa nama dia, produk daripada Jerman, tak boleh masak-masakkan Melayu. Tengok ni semua resepi ni ada kat dalam Thermomix. Ni semua resepi-resepi autentik Melayu. Boleh buat teh tarik, boleh buat roti canai, boleh buat asam pedas, boleh buat ayam masak merah, macam-macam you boleh buat. And kalau untuk mak-mak yang ada anak-anak kecil kan, kalau dulu kita buat apa? Kita zaman-zaman saya dulu tak ada ilmu sangat, kita beli baby food like Gerber kan, apa tu ala yang kat dalam tin-tin semua, apa dalam glass jar tu semua kan. Padahal kalau you nak buat senang sangat, and dalam ni banyak resepi yang ada untuk you buat baby food you kat dalam tu. Nak buat smoothie sendiri ni, kalau misal kata you are on a specific diet kan, nak kurangkan whatever lah kan yang you all nak kan, banyak contoh resepi kat dalam ni, keto, non keto, and then you boleh kira kalori sekali. Nanti saya tunjuk kat mana. Okay, you can meal plan. So what does it mean you can meal plan? Katalah daripada hari you kerja sibuk Isnin sampai Jumaat kerja. So apa nak masak, nak beli barang apa. So you boleh meal plan. Letaklah resepi ni according to hari. Lepas tu you boleh generate shopping list, barang apa tak ada kat rumah, dia akan keluar list macam ni, dan you boleh send to your husband atau you print sendiri untuk you pergi shopping groceries seminggu depan terus. Senang. Macam tu. Ini contoh yang saya bagi tahu tadi. So kalau you tengok ni antara masak-masakan yang ada, keto beef chili for example, dia dah bagi tahu berapa kalori dia, apa protein dia, apa karbohidrat dia. So kalau memang you ada some dietary restrictions that you need all this information, this is a very good platform for you to use. Okay? Go back to this. Kan? Berminat tak berminat sekarang ni? Dah tengok kan macam-macam yang diorang buat tadi, dia pun dah dengar penjelasan yang I bagi. So, kita just nak bagi tahu. Okay, again, kalau you beli by 31st of August, kita ada 3 months extended warranty. Dapat you punya hosting gift service, you punya hosting gift kan adalah thermo server. Nanti you tengok sama apa dia makan gunakan this thermo server. Lepas tu you boleh dapat free cookbook kalau misal kata you beli for full payment, credit card ataupun cash. Okay, and pre-merdeka punya offer adalah, sebab sekarang ni kan Thermomix ni memang rare item as in you memang kena pre-order. Okay, so
Kalau pre-order for orang yang order bulan Jun, Julai hari tu memang kena tunggu sebulan, ada yang sebulan setengah, ada yang dekat dua bulan. Sekarang ni stok dah nampak okey, and then dia bagi tahu kalau you order sebelum 23 Ogos kan, hari Isnin ni, maksudnya between hari ni esok atau Isnin, you boleh dapat unit you by 9 September. 9 September tu dia akan keluar daripada warehouse dan hantar ke rumah. Okey? So kalau you nak unit you ni cepat, okay, so you kena order dalam minggu ni. Weekend ni fikir and you should get your Thermomix dalam minggu ni juga. Alright. So apa yang you dapat your Thermomix package? What have you see just now? The whole set yang macam Mimi dah tunjuk. Cookbook, you dapat the 6-month free cookie dough trial kan. And for the first 8 new orders, I bagi 10 lah. 10 new orders eh. Kalau misalkan kata you order hari ni, you tunjuk you punya nama kat dalam chat group sekejap lagi, I want the Thermomix dengan advisor name kan, then you akan dapat extra ni. Why this rose gold bread pan ni bagus? Sebab you boleh bakar roti. You mesti nak bakar roti lepas dapat Thermomix you. This is also our pre-hosting gift. Kita akan terangkan nanti once you get your Thermomix. Okay. And apa lagi you dapat? With Cook and Share, kita ada personalized unboxing services. Kalau you tengok, these are some of the group unboxing yang kita buat for the group. Okay, kita juga ada bimbingan memasak juadah lauk Malaysia dengan Thermomix. So macam Cikgu Perus tadi buat tunjuk sikit tu kan, actually kita ada kelas every Sunday untuk customer kita. And then kita juga ada akses kepada resepi masakan Melayu daripada laman web kami dan juga private group support. Kita ada private group support FB, WhatsApp, Telegram. Apa yang kita tak ada? Sebab memang kita suka sangat dengan customer kita. Actually bukan. Memang kita dah, when we have a customer, we are actually like a community. So we help each other, we learn from each other. And kita berkongsi masakan-masakan, resepi masakan bersama-sama. So inilah dia contoh-contoh dedicated support group kita. You tengok macam-macam orang masak dan share bersama-sama. So now... write kat dalam chat group. Tulis kat dalam chat group ni, bagi tahu I want TM6 nama advisor. Boleh tak you write sekarang? I want to see. I hope our sharing memang inspire you and I would love to have you in our community very very soon. So you type here I want TM6 and you punya advisor name. So Shuhaida, thank you so much. Kan, I hope to see you in the team soon. Okay, quiz time. Alright. So, I punya quiz. Siapa nak menjawab? Sebenarnya nak tanya quiz, bagilah tahu siapa lagi yang nak. Ada lagi yang nak ke ataupun masih fikir-fikir lagi? I bagi you fikir sampai end of the session. I want TM6 Nanny. Okay, alright. Siapa lagi? Alright. Okay. Now, quiz saya pada hari ini, okay? Teruskan menulis I want TM6 tu, kan? Nanti lepas tu kita, you akan tulis jawapan I punya quiz tadi. Okay. Soalannya berbunyi begini. Okay. And kalau boleh, advisor jangan jawab. This is not question for advisor. This question for customer or potential customer sahaja. Alright. Soalan dia, ketiga kali yang cakap. So, soalan dia adalah, apakah nama website yang kita gunakan untuk mendapatkan resepi masakan tadi? Okay, Allah, laju. Kenapa I want TM6 tadi tak laju macam ni? Okay, the first one is Suba. Suba is my customer, betul tak? Is cookie do, yes, correct. Okay, Suba. Just off mute kejap, I nak tanya. So, you just receive your Thermomix a couple of weeks ago kan? So, what do you think about the usage? Apa perasaan you pakai Thermomix ni so far? Very happy lah, very easy, healthy. Banyak dah you try? Saya try banyak dah. I mean more than 10 items I dah try dah. And what do you think about the support group that we have? Very helpful, very very helpful. Thank you so lucky much. Lucky to be in your group. thank you. Alright, so nanti we get kita get back to you. I will keep in touch with you. Okay. Alright, so sekarang kita nak continue masak. Thanks Suba. So sekarang kita nak continue masak. I akan pass balik kepada Cikgu Perus. Cikgu Perus dah ready ke? Okay. Ready. Okay. Hi everyone.
Nampak saya kan? Okay, nak tunjuk bone. Saya tak usik tau. Lepas klik-klik. Jom tengok. Ini hasil dia ni tak, tak ada sabun apa eh. Sebab dia putar kuat tadi kan. Okay, dah bersih dah. Nampak tak berkilat ni? Saya nak bilas sekejap sebab nanti saya nak masak. Saya nak masak kari. Okay, amazing tak? Saya tak buat apa-apa tau. Saya just tuang air. Itu. Nampak kan? Clean and clear. So, saya boleh terus masak kari. Okay, before saya boleh tak kat tinggal. Saya tunjuk jauh lebih canai. Saya sempatlah goreng lebih canai tadi. Sekejap je. Okay, cantik kan? Sambil-sambil kat tinggal cakap pun siap. Maknanya dengan Thermomix memang kita jadi efficient sikit. Saya sampai pergi PR pun dah boleh buat lebih canai tau. Okay, dah kita siap. Kita kena tepuk sikit. Tepuk bagi dia. Bagi dia lembut. Jadi masa panas-panas kita kena tepuk. So, dia lembut lah. Okay, nanti dah sekali kita review macam mana hasil dengan kari. I tak nak tunjuk betul-betul lagi. Nanti you tak nak tunggu sampai habis ya. Alright, jom kita tengok I masak kari. Kari ni I nak masak guna manual. Okay, dia ada resipi kari dalam ni. Tapi kita dah biasa masak kan. Ada orang kata, you dah pandai masak buat apa you nak guna Thermomix. I nak guna Thermomix sebab I dah jemur masak biasa. I dah terlalu biasa masak, selalu masak and everyday masak. So, I nak masak dengan cara yang lebih versatile. So, I guna Thermomix. Alright, I nak chop bawang. Okay. Resipi dia simple je sebab kita nak makan dengan apa roti canai. I masuk bawang ni. Tengok I bawang sikit-sikit tau. Bawang ni pun I kopek guna Thermomix. Nampak tak? Okay, I dah tak guna pisau dah sekarang. Semua guna Thermomix. Alright. Okay, I masuk dia bawang. Ada tiga bawang, tiga atau empat bawang merah and then garlic. I masuk sebiji-sebiji ya. I tak potong apa-apa. Kita nak chop. Okay, tadi I dah buat dia sebagai apa tukang uli roti canai. Sekarang bibi I dah jadi chopper pula. Blender. Okay. I nak chop 5 saat je. Okay. Speed I nak try 7 lah. Kita boleh prepare 5 saat je. Actually 3 saat pun dah cukup dah 3 saat tapi saya nak buat 5 saat je. Okay, sebenarnya 3 saat dah okay. Alright, jom kita tengok hasil dia. Nampak tak 5 saat je, sebenarnya 3 saat je. Hancur bawang air. Alright, sebab untuk kari ni saya tak suka terlalu hancur kan. Dia nak ada rasa, dia punya texture sikit. Okay, actually saya memang suka masak. I memang very enjoy cooking lah sebab my kids pun memang enjoy home cook. Okay, saya akan masak apa yang orang suka. Macam canai dengan kari ni memang favourite lah. Alright, and then kita masukkan minyak. Actually, I prepare dah sikit berapa banyak minyak you nak letak. Okay, kita boleh buat weighing scale. Okay, sebenarnya masak ni dikenai buat hati. Kalau you rasa nak buat minyak banyak, you buat. Tapi I tak nak banyak sangat. Okay, kita tuang dia minyak. Okay, sebenarnya masak memang macam mak-mak kita kan masak campak-campak je. Sama juga dengan Thermomix pun kita boleh campak-campak je. Okay? Campak-campak je. Nanti akan jadi. Okay? Kita balik kepada ni tadi ya. Kepada home tadi. Home ni untuk macam kita nak setting-setting lah. Setting untuk nak tumis ke nak apa semua ada kat sini. Alright. Next, so macam biasalah. Rempah kari dalam 2 sudu besar. Tak payah banyak sangat lah. Macam I orang Perlis. Orang Perlis tau. Okay, mungkin tak cakap Perlis hari ni. Sebab rasa macam tak ada geng. Kalau ada geng memang cakap Perlis lah. Dia keluar lah. Okay. Masuk ni. And then jangan lupa daun kari. Okay, daun kari homegrown. Okay, ni sudah air tanam kat rumah. Okay, masuk je. Main campak-campak je. Okay. Daun so, kari dia panggil apa? Daun kari dia panggil. Daun kari boleh. Karapoleh. Siapa orang Perlis? Tak panggil sikit orang utara lah. Okay. I bukan Perlis lah. Kedah je lah. Kalau ikut sebenarnya mak ayah ajar memang kena bancuh serbuk kari tu buat paste. Tapi kita kan mak-mak moden kan. So kita bubuh je serbuk, tambah sikit air panas. Dah. Tak ada masalah. Bubuh sikit air. And then I dah jadikan dia sebagai kuali. Sekarang I nak tumis. Sebenarnya 3 minit pun dah okay. I tumis 4 minit lah. Okay, kita tengok apa hasil dia. Kalau tumis, kita kena setting lah suhu 120. Okay, yang best yang Thermomix ni kita boleh pilih suhu 37, kita nak activate yeast untuk buat roti. Okay, I reverse blade ya. Reverse blade sebab ada daun kari. Kalau I tak reverse, nanti daun kari I jadi serunding. Dia hancur. Okay, speed 1 lah. Okay, speed ni kalau laju sikit dia cantik sikit dia punya texture dia. Maknanya sepanjang tumis sama macam kita tumis dekat dalam kuali. Kita kacau kan kalau
Kalau mak ai, kalau orang Perlis ni, kalau you tahu dia buat kari, dia cerewet tau. Kari tu kena betul-betul masak, dia kena ni. So mak ai dia nak kacau sampai garing. Okay? Ha, so termomik dah tolong kacaukan. So sekarang ai boleh duduk. Boleh duduk. Okay, nak cerita sikit pasal roti. Yeah. Kejap. Cikgu Perus, so sementara ni sebab kita mungkin akan overrun sikit, I pergi dekat Hanim sekejap boleh? Boleh. Sementara I tumis boleh. Nanti I pergi kat Hanim ya. Okay. Alright. Okay, Hanim. Dah masak dah I punya bihun sup. Okay, mari kita tengok apa jadi. Panas. Okay. Bismillahirrahmanirrahim. Tengok, I punya udang. Okay. Color dia very nice. Sayur I pun ngam. Okay. So, kita tengok bihun kita masak ke dah. Lembut bihun. Cantik. Oh, panas-panas. Okay. So, kita reveal. Kita punya sup ni letak tepi sat. Okay, sekarang ni nak keluarkan sup. Okay, kat sini before that, I terlupa. Actually, dekat dalam Tokido ni, dia ajar kita macam mana nak angkat si berin basket. Boleh nampak ke? Boleh tunjuk. Hopefully, lajulah. Nampak tak? Cik, nampak tak? Kita tengok movie, Sat. Sambil-sambil I buat, kan? Okay, dia buat macam ni. Okay, gunakan spatula hook dan keluarkan macam tu. Okay. So, nampak I punya ayam cantik elok. Okay. So, I letak sekejap. Okay. So, ni kita tuang je lah. So, saya tak boleh nak ni, saya pergi tumpah. Okay. Lagi dah punya sup. Okay, kejap lagi saya akan tabur sahaja saya punya daun sup. Okay. So, kat sini saya nak tunjuk shred ayam ni sekarang, kan? Okay, boleh. Okay. So, macam yang Kak Tini cakap tadi, kita sekarang ni ada promotion double bowl. Jangan miss the boat. Okay, I akan gunakan. Kalau untuk shred ayam, actually I boleh straight away guna bowl yang sama. Cuma I lebih suka kalau bowl tu kering. Okay. So, I guna tu yang best kalau ada double bowl. Okay. So, sekarang ni kita tutup kita punya video. Dan kita next. Okay, alright. Masukkan ayam. Okay, ambil isi-isi ayam ni dan masuk je. Selalu paling renyah nak buat is nak cari-cari ayam, betul tak? Selalu berapa lama you all ambil masa untuk cari ayam tu? Cuba tulis dekat chat. I paling malas kalau mak I suruh cari ayam tu keluar. Kalau boleh dan pula nak keluar. Okay. Nak keluar pergi main, pergi mana sakit perut ke, kan? Sebab renyah nak cari satu-satu. Okay, untuk depends on size. Macam I punya size ni, maybe I akan extend. We try lah 2. Speed 2 dan reverse speed 4. Under 5. Tak sempat nak pergi nak fikir alasan apa, kan? Kalau kata kena apa tu anak-anak minta, kita minta tolong anak-anak pun tak ada masalah. Ada. Cantik. Okay. So I dah boleh plate dah. Oh, ke I proceed dengan sambal kicap? Ya, terus. Okay, sambal kicap. So, sambal kicap, I gunakan bowl yang I tak basuh lagi. Okay, yang bekas sup tadi. Okay, so I masukkan cili padi, I masukkan garlic. Okay, petua-petua orang dulu kata masukkan tangkai, so I masukkan jugalah.
Okay, I tak tahu betul ke tak ke, tapi pesanan ni kita ikut. I masukkan kicap, this one yang very express. Okay, I masukkan juga garam dan gula. Okay, then I masukkan sedikit soap. Okay, I masukkan sedikit soap yang kita dah masak tadi. Dan tutup. Okay, I just go. Oh, sorry. Okay, I tak nak dia hancur sangat. Dalam 7 seconds, speed. 6. Sekejap okay, je ha. Nak buat. Yep, sangat-sangat sekejap masak sambil duduk. Wala, alhamdulillah. Dia punya cili. Ahem, roti canai dah siap. Sardin belum siap. Misuk siap dulu. Misuk dah boleh makan dah. Okay, Kak Dini. Next. Okay, alright. So kalau I pergi je sekejap je dekat Cikgu Perus sekejap je kan. Kita nak tunjuk apa yang dia dah buat sekarang sebelum kita pergi kat Noli. Okay. Okay, kulit uang I dah, sebenarnya tadi I dah masuk. I tunjuk sikit, I dah masukkan bahan untuk, I dah tumis tadi dah naik minyak cantik tau. I tunjuk sikit Dan kita nak buat kek batik pula. Okay, nampak tak? Cantik kan dia punya naik minyaknya. Okay, daun kari pun cantik. Okay, I terus masak, I dah masukkan santan. Kuah sardin, garam gula semua dah. Ikan belum lagi sebab ikan sardin lembut, so kita masuk last sekali nanti. So I akan proceed sampai masak. Okay, nanti kita terus tunjuk yang dah siap je. Okay? Boleh? Okay. Thank you. So I masak. Okay, I masak liver spoon. Speed 0.5, 8 minit lagi. Alright? Ni nanti okay. For customer recipe kita akan share, okay? Alright. Okay, so thank you Cikgu Perus. Sekarang kita pergi ke Noli. Noli. You are on, Noli. Unmute. Assalamualaikum. Hi everyone. Saya Noli from Ampang. I've been a Thermomix advisor and also Thermomix user for about a year dah sekarang. So tadi korang dah tengok pasal Cookidoo and tadi Kak Tini pun ada cakap juga. So the recipes in the Cookidoo, it is more about 79,000 dah sekarang. So this time around, I'm going to show you kiranya outside of Cookidoo. So what we can do from our daily recipes yang biasa-biasa kita buat into your Thermomix. So you can be creative dengan menggunakan your Thermomix. So macam tadi Mini pun cakap juga kan, you don't have to be rigid, you kena pakai Cookidoo je, tak ada. So I'm going to show you something yang you sebenarnya you buat selalunya dekat rumah. Okay, tadi dah tunjuk main meal, so now we're going for dessert. So I'm going to show you cake batik. Alright, so we're going to start. Okay, so I have a butter here. So just masukkan butter kat dalam. Okay, so this butter is going to melt in my mixing bowl. Guna my thermometer. Alright, so it will be 3 minutes. Suara Noli pelan sikit, Noli. Alright. So, now, your suara you kena betulkan. Your suara itu tu. Now dah okay. Okay, so Thermomix ni now is melting my butter. So kalau you go traditionally, manual way of buatkan batik, kan you kena kacau your butter on the stove kan. So bila you kacau dengan panas, and sometimes the butter tu akan jadi brown. So jadi brown butter. So kalau you guna Thermomix, dia punya melted butter tu, it will be a perfect temperature. So dia takkan brown and dia akan melt sekata lah. So if you want to know about kek batik ni, I'm not too sure daripada asal mana sebenarnya, but I started to make my own kek batik sebenarnya masa I student university dulu. I started kat overseas, so we don't have oven, we don't have like a steamer ke apa ke untuk masak. So my friend taught me on this kek batik. It is fun sebab you know, you celup satu-satu, you susun.
with your friends, with your kids, kalau kat rumah, but it was very, very messy and sticky. So today, I'm going to show you how you buat tanpa this messy, condition with your own, even with your own kids pun, you boleh buat kek batik dengan keadaan yang bersih. Okay, so you nampak now it is melting my butter. We have another one minute. So dia akan melt it at 60 degrees. So it'll be a perfect temperature. Butter tu akan jadi kuning yang cantik. Tak jadi pun hangus-hangus, hangit-hangit. Okay. Alright, a few more minutes left. Okay, so apa nama dia, kek batik ni is actually very very interesting lah, sebab kalau you masak pakai atas api dapur kan, you will see nanti later when apa nama dia, Noli try to mix the what they call it, the chocolate and the condensed milk and all that ni, you kena jaga api dia. Kalau you tak jaga api dia, then the the chocolate tu akan jadi kental. Bila jadi kental, you nak masukkan you punya apa, you punya biskut tu pun dia akan jadi very hard lah. Dia macam jadi keras. So with perfect temperature, so this is what we call it, perfect temperature, because you can control the temperature kat dalam Thermomix ni. Things that like macam melting butter, things like macam making ganache kan, things like macam making pudding and all that kan, is so so easy and insyaAllah jadi. Sebab tu kadang-kadang kita cakap kan macam you know, you have a Thermomix, it's like having a sous chef at home. That is actually really true, you know, because kalau dulu you nak buat, you kena ada macam all the tools, you need to have all the knowledge. Sekarang ni yes, you still need to have a little bit of a knowledge, tapi by attending some of our session yang kita ada dalam our punya cooking class on Sunday kan, you would be able to understand some of these basic things lah. For example, okay, so tunjuk sikit you punya butter. Sekarang dah melt. Okay. So cantik je kuning dia, tak coklat-coklat brown pun. So I'm going to put in my my dough dekat dalam. So this technique is also macam kalau kita buat brownie, kan? So it is like double boiling. Kalau you double boiling, you buat dekat atas stove, then dengan heat of the apa nama tu, heat of the water dekat bawah tu, lepas tu nanti dengan menggelegak-gelegaknya, so nanti you akan rasa panas-panas macam kejap, nak kacau, tapi panas, panas macam tu kan. So with the more mix up aja, you biarkan saja, then you akan boilkan sendiri. So what are this method double boiling? Kalau you buat brownies pun sama juga. Okay, so this is 2 minutes. Okay, at 60 degrees. So this is at speed 2. Okay, so now dia akan meltkan you punya Milo and campurkan juga dengan yang melted chocolate tu and also your condensed milk. So like Kak Tini cakap, if you do it manually on the stove, dia akan sangat-sangat sticky and sangat-sangat lekat. So by the time tu you nak kacau, dia akan macam berketul. Jadi kental-kental macam tu. So it's very difficult for you to nak kacau-kacau-kacau dengan double boiling dengan panas apa semua tu. Tapi dengan Thermomix, you biar saja. Dia akan melt sendiri and dia akan jadi cantik, coated yang cantik. So just like Kak Tini cakap tadi, kalau you buat ganache pun sama juga. Ganache, certain ganache, you require double boiling method. You can do double boiling or you can put in just in the microwave. Tapi if you put in the microwave, you punya coklat tu akan sometimes dia hangit dan hangus and dia tak boleh tak boleh jadi ganache yang cantik. But if in a Thermomix, in your cookie dough Thermomix, ada memang resepi untuk coklat ganache. So you just masukkan chocolate kat dalam tu and then you put in your cream. Dia akan mixkan very well in 2 minutes. Yeah. So a lot of things that you can do, and I think kejap lagi ni once everything are done, once the chocolate has been melted and all that kan, so apa yang akan Noli buat tadi kan, dia akan buka measuring cup tu and dia akan masukkan satu demi satu cookies tu ke dalam situ and the Thermomix akan kacau and coating
all the biskut Mary. So macam Syafinas kata, kalau buat pas atas api dapur macam tak berapa menjadikan. Actually, I have a funny story. Dulu bila I dapat Thermomix ni, I banyaklah buat certain things. I post je orang nak beli, I post je orang nak beli. So one of it is kek batik. I buat-buat je orang post nak beli. Tu I buat. Bila order dah jadi banyak, I thought lah macam, alah buat pakai Thermomix ni tak boleh buat banyak kan. So apa nama dia, I nak try lah buat atas api dapur. Hangit you, kan? Last life memang lagi cepat aku pakai Thermomix ni. Yeah, so thankfully for the perfect temperature tu. Yeah, okay. So I just nak buka the slip to show you that macam mana my Thermomix will help me to coat my biskut Mary ni. I tak perlu nak kacau pekat-pekat macam tu semua, tak payah. Okay, so this one just masukkan sikit-sikit. So if you want to know, this mixing bowl, dia punya lid dia sebenarnya boleh buka juga. Like you saw, Mimi tadi dia masukkan dia punya varoma on top kan. So your, apa ni, your measuring cup ni, you boleh buat macam ni juga. And certain recipe, dia akan suruh you buat measure, buka dia punya measuring cup and put in whatever your ingredients inside. Macam you buat butter cake. They will ask you to put your egg, mixture of egg and also your apa susu dekat dalam. So macam ni juga. So kalau you buat kuih-kuih Melayu, one day, dia akan put in a silvering basket. So sama juga, dia akan suruh buka you punya mixing lid and masukkan you punya one day dekat dalam tu. So kalau macam ni, kan, even if you bagi your kids masukkan pun tak kisah. You akan rasa macam, oh, okay lah, tak pelang, tak sticky pun. So senang je. So just masukkan. So your Thermomix will help to mix coated your biskut Mary ni. Ini actually sebab kita plan minggu ni kan, so I dah cakap kat anak I semalam suruh buat. So anak I yang 15 years old, dia akan buat dengan adik-adik dia akan patahkan. And I think this is something like the food that they're gonna treasure as a memories when they were small. Okay, so yeah, so our kids ni nanti bila dia masak, dia akan treasure the memories. Memang masak macam-macam, boleh pakai dengan Thermomix, senang. Okay. Alright, so later after this, I'm going to show you how kita akan masukkan dalam you punya pan untuk for you to set it nanti. So senang juga, tak payah you pening-pening nak susul satu-satu. It was fun lah masa university dulu, fun lah sebab you know seronok kan. Tapi bila macam ni, tak kuasa lah. Alright. So kalau you tengok macam ni, memang pot on top of it, dia memang akan tak coated. Tapi tak apa, kita sekarang macamkan dia saja. Tolongkan sikit dia, cookkan sikit sebab bawah dia tu memang akan banyak yang mayu-mayu semua tu. Just help a bit. Okay, so now I'm going to show you, I'm going to terbalikkan this mixture into the pan. Okay. Alright. So, Just balikkan je. Then open this. Oh, sekejap. So, boleh tolak semua? Tolak je semua. So, you pun akan ambil ni. Jangan set lah. Plate ni. So ada balance ni kan? So you just masukkan dia je dekat dalam. So you scrape everything and then kan ada yang tak coated sikit tu, sebenarnya kat dalam tu dia ada a few more little bit of chocolate kat dalam that you can actually just spread it a little bit. So not so much work after that. Okay. So dengan mixing bowl ni kan? Okay, so you tengok kan mixing bowl ni ada balance-balance ni. Tuhan pula, we nak cuci lagi apa semua. So after this, I'm going to show you how we're going to use the same mixing bowl. I tak nak cuci pun. I will show you later what we're going to do. So this one, I just pakai macam yang apa nama ni, yang kek lapis punya bekas ni kan. Tekan-tekan ni. So I'm going to just shape it, tolak-tolakkan je dekat tepi. Macam tu saja. See, this is not messy at all. Senang je.
Yeah, betul. It's not messy at all. Tengok dia punya apa dia punya meja tu is all, like all clean. Okay. Can I go straight to apa nama dia? Hanim, Noli? Yeah. Boleh I go straight to Hanim already? Okay. Go ahead, go ahead. I kata kali dulu, okay? Okay, alright. Okay, Hanim. Hanim nak tunjuk cara buat ais kepal yang sekejap sahaja. Lepas tu Noli akan buat Milo and then lepas tu kita dah nak habis dah. So stay tuned sebab you need to hear my ending tu. Ada customer tanya pasal hosting gift. Ah tu semua kita nak cover kejap lagi. Okay. So kita buat ais kepal. Okay. So yang bestnya I masukkan je ais dekat dalam ni. Masuk ais je terus semua. Masuk ais je. Okay. Tak payah nak keluar mesin, gek kan. Okay, so next. Insert, okay, dia akan bising sikit. Alright. So 15 seconds, speed 10. 10 saat. Nak buat ais kepal, pakai Thermomix. Siapa pernah buat ais kepal sendiri kat rumah? Ada tak? Yes or no? Ada yes? Ada. Yang dah dapat Thermomix, you all dah pernah try tak? Ais kepal satu, cendol satu. Hanim tak payah dah pusing-pusing dah noh. Kau tidak kena pusing-pusing nak buat ais kepal tu. Pusing lah lagu tu. Hanim duduk steady je. Okay. So, yang ni I guna tangan je lah ya. Okay. Ya, dia trick tau sebenarnya. Allah, dia deal lah. I mix sikit lagi sebab tadi dah keras. Dia ada sebalik nama kepal tu, dia ada sebab itulah dia kena ketai. Pakai tangan juga ni lah. Dia kena pakai dia kena tangan. Sekalau dekat kedai-kedai tu dia kepal pakai tangan, ni kita sendiri kepal. Okay, so ni kalau dulu orang baling-baling kan? Saya tak mestilah baling-baling ni. Okay, so basically kepalkan je lah. Okay, tadi I explore dengan anak-anak I. Kita gunakan mangkuk yang macam ni. Okay, sama size. Lepas tu kita kocak-kocak. Allah Allah. Tak ada hal lah dengan anak-anak je lagi kan. Okay, kita kocak-kocak. I dapat magic ni. Bismillahirrahmanirrahim. Tada. Cantik dah. So yang best sangat sebab benda ni simple kan. Lepas tu you boleh seronok dengan anak-anak. Setakat messy-messy sikit air je pun tak ada masalah. Okay, so just pour sirap. Sirap. Lepas tu sirap ni boleh buat sendiri. Okay. Lepas tu this one. Susu pekat pun, condensed milk. Kukidu, semua umit. Okay. Cincau dah lah. Cincau. Tapi apa tu, I tak tahu. Ais kepal dulu-dulu. I lahir-lahir ABC. Minta maaf lah. So, this one, I bolehlah version zaman-zaman I, okay? Sekarang dah jadi bingsu. Sekarang anak kita tak kenal ABC. Dia kenal bingsu pula. Yes, kat sini. Betul. Apa tu, I pernah buat leftover teh tarik sebab dia ada susu. Then you just gunakan shaver dekat dalam ni. Dia akan jadi macam apa, microwave punya, Korean, is it? Korean punya ais. Ataupun jadi apa, kogigari ya? Kogigari strawberry milkshake something. So ais kepal done. Thank you. Alright. Okay, so dessert dah satu. Simpan dalam peti sejuk. Kita nak tengok nanti, nak buat plating. Jangan makan dulu. Okay, nah, Noli dia nak buat dia punya apa nama dia, Milo van ni sedap. Okay, memang sedap, senang aja. Ni memang special kita dah hari ni. Noli, suara tak dengar lah sayang, suara hilang. Dia mute tadi, dia lupa nak unmute. Assistant nak tolong tapi tak tolong. Okay, so I have to tell you, this was the
apa ni bukan? Bekas yang tadi yang I buat kek batik tadi tu. Okay. Bagaimana Noli? Sekejap. Okay, kita tunggu sekejap Noli. Noli nak buat Milo Dinosaur. Milo Dinosaur punya resepi ni is actually jam punya resepi, dan Noli dah apa dah letak kat dalam satu website, apa satu Facebook group ni, punyalah ramai orang try. Semua kata sedap. Okay, so sekarang masukkan Milo. So dia nak panaskan dulu ni sebab kita nak masak dulu Milo tu lah. Kan Milo kalau letak air sejuk terus macam mana dia nak apa? Macam mana dia nak cair kan? So dia dah masukkan Milo, susu pekat kan? Lepas tu dia akan tutup. Okay. Lepas tu. Okay, saya tolonglah dia bercakap sikit sebab dia bergema kat sana. Dan dia akan set. Dia akan set, saya tak tahu berapa minit ni. Maybe dalam couple of minit. Seminit. Noli, cuba cakap Noli. Cuba you cakap. Boleh tak ada mute satu device you? Okay. Okay. Alright. So seminit, okay. So I akan panaskan at 60 degrees. So kiranya ni akan larutkan sikit lah you punya Milo and also your condensed milk dekat dalam your Thermomix. So sama juga, tak payah nak kacau-kacau, beri apa semua-semua tu. So your Thermomix yang akan buatkan you punya air Milo sendiri. Okay. So this Milo sebenarnya, this, I rasa lah, I rasa it tastes like the Milo van biasa-biasanya zaman-zaman sekolah kita dulu. Yang van-van yang kita rasa macam sports day dalam cup-cup Milo yang kecil-kecil dalam paper cup tu. So it tastes like that. To me, it tastes like that lah. So kalau I think yang probably the 70s and baby 80s, mungkin dia akan tahu rasa Milo ni macam mana lah. But I think yang the new ones generation sekarang tak tahu lah kot. So dia more like apa ni, Milo kotak kan macam tu. Okay, berapa minit lagi? Seminit sahaja untuk panaskan. Right. Kita masukkan remaining air. Dan just masukkan ais. Ais kita sama juga. Dia tak akan hancurkan your ais. Dia tak akan deadkan your ais. Dia hanya akan apa, kacau your ais saja. Okay, so this one, maknanya for 20 then dia akan tolong kacaukan. So ni ada tanya, ni resepi ni kalau tak ada dalam sistem Cookido, so kita boleh manage Thermomix ni manually? Of course. Kan, ini hanyalah sebagai guidance sahaja. And sebab tu we are proud ourselves as a cook and chef, because at the end of the day, kita ni semua nak masak ikut yang kita masak hari-hari. Jadi apa yang kita akan buat adalah kita akan ajar you macam mana nak localize resepi tu. Resepi yang you guna hari-hari. Because you kena faham function nak guna Thermomix ni. Milo, I pun nak buat sekejap lagi. Okay, so this is your own creativity. Kalau you nak, you nak tabur Milo dekat atas pun boleh, jadilah Milo dan so. Kalau you nak minum macam ni pun boleh juga. Okay, alamak sedapnya. Ya Allah. Okay, so Hanim dah habis, Noli dah habis. I akan tunjuk a little bit more on the slide. Dan siapa-siapa yang tanya tadi pasal apa, macam mana nak dapat the second bola, yang mana yang nak dah apa, apa tu hosting gift lah, mes ni kita tunjuk apa dia. Okay, so easy, fresh, creative food daily.
Okey, nampak tak kreatifnya tadi kalau Milo dinosaur tu sebenarnya nak buat Milo je pun kan, bukannya nak buat apa pun. Tapi you either the right tools, right trade technique kan, you nak buat kek batik bukan nak buat apa pun kan, benda yang biasa kita buat, but you nampak tak betapa effortlessnya and you boleh buat sendiri pakai Thermomix. So as long apa tu apa yang kita nak is actually easy, fresh and creative kan. And then local delicacy now made easy with less mess. Ah, you nak buat kan kari-kari, you nampak macam Cikgu Pirus nak buat kari lah, nak buat session-session yang kita ada kadang-kadang buat rendang, buat asam pedas kan. Benda ni semua boleh buat senang. In fact, nampak tak kuih ketayap ni, dia punya inti kuih ketayap ni masak je pakai Thermomix tu dah jadi bukan sekadar dah jadi, sedap juga. Ah, jadi kita nak menyenangkan kerja sekarang ni. Ah, so eat healthy but tasty dengan low temp. Low temp kan kalau kita tengok nanti, tadi semua kita boleh set the temperature and all that kan. Lepas tu kita boleh steam. Ni ikan-ikan yang steam ni nampak menarik kan. Memang ni exactly recipe ada and dia jadi sedap. Memang sedap. Lepas tu ada sous vide function. So you boleh sous vide, is a technique untuk masak makanan under low temperature juga. Under water bath and you nampak steak ni. Sangat juicy kan. Kita guna sous vide functions. And then steaming, ni ya fresh, fresh under low temp ni kalau masak sayur, buat nasi ayam, macam-macam. Whatever that you can think of. Just ask, insyaAllah it can be done. Okay? Homemade, not store-bought. Homemade, tak beli dekat kedai. Dah tergeliat dah lidah I hari ni. So, nangok, you buat yogurt kan? Kalau you nak buat all homemade baby food, you nak buat you punya own cheese. Do you know you can make your own cheese kat dalam Thermomix because we have a fermentation functions? So, these are the things that you can also do using your Thermomix. So, you nampaklah ni. Sebab adanya dia punya perfect temperature control ni, ni lah benda-benda yang you boleh buat. Okay. So, secara keseluruhan, bila you dah tengok kita punya sharing hari ni, what do you think about Thermomix? Adakah dia masak quick and easy? Kan? You rasa everyone can cook tak? Kalau kat rumah I, semua orang boleh masak. Husband I, anak I, kan? Semua orang. Even just get like macam my new PA kat rumah ni, I bagi resepi pun dia dah boleh terus pakai punya Thermomix and masak. Healthy, dia ada auto washing. So it's auto cook, lepas tu auto wash. Masak untuk you secara automatic, basuhkan bowl untuk you secara automatic juga. Very interesting kan? And it's also space saving. So kebanyakan daripada kami yang dah ada Thermomix, a lot of item kita dah declutter, kita sedekahkan dekat orang and we just use the Thermomix one unit dekat satu tempat. Jadi kalau dapur kecil memang sangat sesuai. And goodbye to cooking fume. So macam kan you nampak macam asap-asap yang Hanim buat tadi tu kan? Kan Hanim kata fume. That is not fume. Itu is actually wap. Itu just a wap air sahaja. And it's actually very aromatic. You bau dia punya aroma of the cooking. Kita tak bau fume lagi dah. So it's very safe. Okay. So either a few payment options, full payment ataupun financing. Okay. And again, I akan bagi tahu you ada 3 months extended warranty. You dapat this thermo server. So kita punya hosting gift ni berbeza setiap bulan. Okay. Bulan pun bukan mengikut bulan bulan yang January, February, March. Dia bulan according to Thermomix calendar lah. So you kena tanya advisor you. So hosting gift you berbeza antara satu sama lain. Kalau you nak claim hosting gift you, what you need to do is you need to invite a few friends to this cooking show. Yang kita ada Sabtu, you kena invite a few friends pergi. Kalau you dapat 3-4 orang, you tunjuk nama dia, dia duduk cooking show awal sampai habis, sampai I cakap macam ni kan, dia the whole end to end, then you can get your punya hosting gift. Okay, it's very easy. Just get them to come and learn cooking with us. Alright, then kalau you make a full payment ni for new customer, you make a full payment, then you boleh dapat one free cookbook. Okay, and because of our pre-Merdeka celebration, 3 days only, you order by 23rd August, which is this coming Monday, and you can get your unit delivered out by 9th of September. Okay, alright. Apa lagi? Refer and enjoy. So enjoy the TM6 mixing bowl set at 698 when you refer a friend. Okay, now you customer or you non-customer? Both. Kalau misal kata you want to get this this mixing bowl at a reduced price, what you need to do is you need to refer a friend again, datang ke our cooking show. If they buy, kan,
then you can get to buy this at 698. You need to refer a friend yang beli. Family, friends, tak kisahlah. It has, they have to buy. And kita ada 2 more weeks to actually eligible for this offer. Okay. So, kenapa orang tu kena beli? Because, kan, for us to redeem this bowl for you, we need to have the order ID. Remember, bila you beli kan ada order ID. So, we need the order ID. And those person yang beli, kena beli dalam masa, offer valid from 9 August sampai 9 September, if I'm not mistaken. 4 ke 9 September. Nanti I get back to you. But you check with your advisor. So that's how you get your second bowl. Okay? And then, this is about the Thermomix round thermoserver. Very versatile. Dia boleh tahan hot and cold. Jadi macam tadi, siapa masak tu semua kan? Kalau dia letak, kata you masak awal, it can tahan for 2-3 hours. Kalau you letak benda sejuk pun boleh tahan for 2-3 hours. Okay? And what else do you get? These are all the complete package. Thermomix, VIP cooking class, you dapat free delivery, you ada advisor support, you ada unboxing. These are the things that you're going to get. And again, siapa yang nak, write in the chat round 2. So tadi dah ada kan yang tulis kan siapa yang nak. Okay, we're going to check and then kejap lagi kita akan bagi tahu all our advisor to contact you back. But you have to tell, because if you want to get this pre-hosting gift because you attend the session today, kan, you have to put your name. So put your name now so that I can make sure that you will get this also. Okay. So payment plan to get your Thermomix, can check with your advisor. There are 3 options. Satu is either you pay full payment. Second, there is an installment plan, full installment. And third one, you can do a deposit and balance credit card or debit card up to 18 months. All this either dia punya terms and condition, but it's zero interest, okay? But you need to talk to your advisor to know more about this, okay? Okay, so I hope you enjoy this sharing. We overrun a bit. Actually, tak overrun lah. We know that we're gonna go more than 4:30 because kita memang nak tunjuk you macam mana nak buat roti canai. So we're going to go back to our presenter in a while. Nanti you nak tengok macam mana plating and what it looks like. So tunggu sebentar lagi. Just a little bit more that I'm going to share with you. What do you get when you buy from us, your Thermomix advisor, input and share? So we have unboxing personalized sessions. Kita ada bimbingan memasak Juadah Lauk Malaysia. Akses kepada resepi masakan Melayu. Okay, kita ada dedicated group support. So sebab tu, most of you should be. You should be. Kalau you beli daripada Good and Share, you didn't get, you can actually look for me and cakap kat I, siapa advisor you, kenapa advisor you tak advise. Then I will find your advisor, because your advisor should be advising you on how to use the Thermomix and all that. Okay, and then kita ada kelas memasak mingguan percuma. Sometimes kita ada paid classes. So hari tu kita ada master class dengan French chef, and we're going to do a few more in the future once MCO is lifted. And kita pun ada Raya e-book recipe card, kan? We have a lot of e-books actually. Kita ada 2 e-book that are coming soon, a few more. And then kita ada a lot of recipe card to share. So tu tadi yang tanya kan, resepi ni kat mana? Kalau resepi tak ada kat Cookido, most of the recipe ada kat kita punya Telegram. Okay. So now reveal time. Tak ramai nak ada Thermomix hari ni. Kau masih fikir-fikir lagi. Jangan fikir lama-lama. Sebab kalau you nak dapat Thermomix you cepat, you have to buy by this week, ya. Yeah? Alright. So let's go to siapa dulu eh? Kita pergi dekat Cikgu Perus. Tak nampak Cikgu Perus. Where is Cikgu Perus? Tak nampak. Maybe kita boleh tak nampak, ya? Saya tak tahulah. I tak jumpa dia. Dia disable. Because the host disable. Ah, I disable? Okay, I pergi dekat Hanim dulu. Sementara I figure out kenapa Cikgu Perus tak nampak rupanya. Kat sini, Cik Tayang, cantik tak? Ha, the strawberry, tak boleh goyang-goyang sangat. Okay. So this is soup. Okay. Bihun steam. Okay, wow. Dan condiment.
Okay, kita ada cili kicap, kita ada ayam shred, this is sayur, and also bawang goreng juga boleh buat dekat dalam Thermomix. Okay, I nak continue makan ABCI. Dah siap dah. Dia punya dinner dah sedap, dah siap dah. Settle. Siap dessert. Okay, I akan pergi dekat apa nama dia, dekat Noli dulu. Cikgu Perus, maybe you log out then log in balik sebab kita orang tak boleh nampak you lah and I tak disable you actually. So kita replace spotlight, kita pergi dekat Noli. So ni lupa kek batik tu. Okay. So coklat jenis on top supaya nampak lebih menarik di atas. Okay. Sampai tak? Cuba tak you ambil satu, you tunjuk betul-betul dekat depan screen tu sebab nak tengok dia punya bentuk. Because ini memang buat pakai Thermomix eh. So maksudnya macam yang Noli dah masukkan, lepas tu dia keluar dan nampak dia punya susunan tu. Tak payah susun-susun satu, just tekan je. And Noli explain sikit pasal coklat ganache tadi. You ada buat coklat ganache kan? Yeah. So lepas ada tekan-tekan tadi, I made a chocolate ganache earlier sebenarnya. So sama juga, it was inside the cookie dough. So you just masuk chocolate and then you masukkan cream. Jadi dia akan cairkan. So nanti you just pour aja on top of your cake batu itu. Okay, very interesting, nampak macam mahal sikit. Okay, macam you bring your cake batu to another level. You campurkan you punya hazelnut ni with the coklat ganache, then you start on top. So dia akan jadi macam a different kind of cake batik lah, macam up level sikit ya cake batik. Nice. Thank you. Okay, now we can see Cikgu Perus. Ha, roti canai dah siap. Okay, roti canai dah siap. Nak kena makan ke ni? Okay. I dah serve, I tunjuk dalam ni dalam mixing bowl I. Cantik sangat dia punya kari dia. Masak cantik. Ha, I tak kacau pun tau, semua dia kacau. Dan ikan dia kami tak masak elok pun. Ikan dia. Okay, ni satu kari. Okay, ikan ni cantik, terbentuk. Jauh, apa tak boleh nak nantikan tumpah pula I punya plating. Nanti kita share gambar. And then roti canai dah deko sikit lah. Tak hijau-hijau sikit kan. Orang nak kena makan ke ni? Okay. I pun dah lapar. Kita carikan sikit boleh? Boleh. Okay, tengok kelembutan dia. Ha, nampak keping-kepingan dia. Sedap ni kalau makan. Nampak tak dia punya lapisan dia? Ha, cantik ni, paste je. Okay, dah kita cuba. Sedap tak? Okay, so tengok hari ni kita nampak macam mana kita nak buat Milo ice kek batik. Lepas tu macam mana kita buat multi-layer cooking, dapat mie soup dah sedia ada dah. Lepas tu Cikgu Perus hari ni buat roti canai boleh buat sendiri, you percaya tak? Lepas tu dengan kari sardin. Okay, so I really hope our sharing today is useful. Kalau rasa useful, say yes kan, so that then we will do more. Kalau tak best, then kita kena improve lah, tengok macam mana lagi. Okay, and kalau misal kata kan you want to get your Thermomix, jangan tunggu lama-lama, go get your advisor, go get your cook and share advisor, get your Thermomix by this weekend, and we will see you in our community very very soon. Thank you everyone and selamat hari.